الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزينة عرشه ومداد كلماته. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. ربي زدنا علما وارزقنا فهما. آمين آمين يا رب العالمين. Tuan-tuan hadirin jemaah salat maghrib yang dirahmati Allah sekalian, alhamdulillah kita sambung lagi kelas kita, membaca bersama dan belajar bersama tentang Safinatul Najah. Mudah-mudahan ini menjadi bekal kita, ilmu kita, dan mudah-mudahan bermanfaat. Setidaknya kita mengingat apa-apa yang menjadi kewajiban kita, khususnya yang berkaitan tentang ibadah. Sebab tajuk yang akan kita bawa adalah tentang furudul wudu, fardu wudu. Jadi dikatakan dalam kitab ini fasl, maknanya perbahasan baru dalam kitab-kitab lama. Dikatakan furudul wudu sittatu, fardu wudu 6 rakaat. Yang pertama disebutkan kalimat di sini adalah fardu. Para ulama memaknainya arkan rukun wudu, maknanya begitu. Kalau dikatakan furudul wudu itu maknanya adalah arkan wudu. Imam Nawawi menjelaskan kenapa namanya tidak menggunakan rukun wudu, seperti kita memaknainya dengan rukun atau seperti rukun solat, dinamakan fardu wudu. Syekh Nawawi mengatakan dalam kitab Tashifatul Syajah, kerana amal dalam solat itu berhubung kait satu dengan yang lain. Jadi dari takbiratul ihram sampai terakhir itu berhubung kait, tidak terpisah. Sedangkan dalam perkara wudu itu berbeza-beza. Maka dinamakan dia dengan fardu atau furud, tidak menggunakan kalimat arkan. Tapi kalau terjemah bahasa kita semua sama, rukun wudu atau fardu wudu pun ada. Walaupun kita dikatakan fardu wudu, kita merujuk kepada perbuatan wudu tersebut, bukan kepada rukun. Maka dikatakan sini furudul wudu sittah. Allah Subhanahu wa taala memberikan kita satu pengajaran yang cukup baik melalui baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahawa sebelum kita menghadap Tuhan kita yang Maha Suci, yang kita sebutkan sebelum ini memiliki sifat al-kamal, maka sebagai seorang hamba sebaik-baiknya menghadap Tuhannya dalam keadaan yang bersih. Bahkan sampai hadas kecilnya pun diangkat. Maka kalau kita baca niat wudu biasanya nawaitu raf'al hadas. Maknanya kalau sebelum ini kita katakan bahawa air itu al-mutahhir, al-muzil, satu yang suci untuk menghilangkan. Tapi kalau wudu itu namanya adalah al-mutahhir ar-rafi', satu yang mensucikan tapi mengangkat hadas, menghilangkan hadas.
maka dinamakan al-mutahhir ar-rafi, maknanya mengangkat hadas. Yang diangkat ini adalah hadas kecil. Sampai kan kita ingin menghadap Tuhan kita, difardukan kita. Dikatakan furudul wudu sittah. Al-awwal an-niyah. Yang pertama adalah niat. Ya, nanti niat ada penjelasan setelah. Yang pertama adalah niat. Niat ini dikatakan innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Maka para ulama menjelaskan dikira mendapatkan satu pahala al-a'mal atau at-taklif asy-syar'iyyah al-badaniyah, taklifan hukum syarak yang berhubungan kaitan dengan tubuh badan kita, sama ada min qaulin dari ucapan kita ataupun min af'alin atau perbuatan kita, maka dia merujuk kepada niat kita masing-masing. Maka dikatakan niyatul mu'min khairun min amali. Niat seorang mukmin itu lebih baik daripada perbuatannya sendiri. Maknanya ketika kita berniat untuk mensucikan diri kita, kita sudah dicatatkan satu pahala oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka begitulah hebatnya orang mukmin. Ketika niatnya, setelah majlis ini kita nak lagi majlis pengajian yang lain agar menambah ilmu. Selama niat itu dilafazkan, maka terus mengalir pahala baik untuk diri kita masing-masing. Pentingnya niat. Niat itu sudah baik. Kalau keburukan, hanya cukup niat saja, tidak dicatat sampai perbuatan itu dilakukan. Tapi kalau perbuatan baik, silahkan diniatkan bahwa semua perbuatannya kerana Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu yang pertama, niat. Amat penting. Lalu yang kedua, atsani ghaslul wajhi. Ghaslul wajhi di sini mencuci muka. Dikata mencuci muka. Dari mana batas muka? Dari tempat tumbuhnya rambut kita. Ada tumbuh rambut kita. Kalaupun ada, kata Imam Nawawi, di apa namanya pipi kita ni ada tumbuh bulu-bulu kan. Ini semuanya adalah wajah kita. Semua wajah kita. Sampai di depan sini, di bawah syarif apa ni? Kumis. Lalu ini pun kena dibasuh juga. Sampai mana? Di atas sampai dalam terkena kulit. Kalaupun ada lihyah ni mana apa? Janggut. Kena dibasuh juga. Biasanya orang-orang akan macam ni. Agar dia kena semua sampai hujung. Mana ini masuk dalam kategori ghaslul wajhi, mencuci muka kita. Tidak semua ada tumbuh ni. Ini kalau macam apa ada istilah kita tumbuh semua. Ada kena di air pun kena. Kalaulah tidak tebal sangat, maka kena daripada zahir dan batin. Zahir dan batin maksudnya adalah sampai ke dalam daripada rambut itu lagi selamat. Kulit kita sampai terkena. Ghaslul wajhi. Ustaz, lalu macam mana dengan hidung, mulut kita kena cuci kan? Kena dicuci atau tidak? Itu masuk dalam
sunnah wudhu. Sunanun wudhu. Walaupun ada sesetengah ulama mengatakan ini dalam mazhab yang berbeza, dia bahagian daripada wudu, semestinya dia juga adalah kategori dalam ghuslul wajhi, maka dianggap juga dapat pahala mencuci muka atau ghuslul wajhi. Jadi kita ada kumuh-kumuh mulut yang ada di depan muka kita, takkan dia terkeluar dalam mazhab yang lain. Walaupun dalam Imam Asy-Syafi'i mengatakan bahawa hidup madmadah wal istinsyaq, memasukkan air dalam hidung itu sunnah. Maka semua wajah yang tumbuh. Lalu bagaimana kita mengira kalau seandainya prof, saya besar rambutnya tak ada. Jadi dari tempat tumbuh rambut macam mana Ustaz nak tahu? Ya. Rambut tak tumbuh lagi sampai belakang kita ada. Ada. Maka dikatakan biasanya tumbuh rambut seperti biasanya saja, bahwa biasa rambut tumbuh dari sini. Maka sampai batas, ya sampai pula sampai sini rambutnya, sampai tak ada sampai sini Ustaz. Dari wajah. Nah, makanya dikatakan ghuslul wajhi, dari tempat tumbuhnya rambut. Nah, biasanya rambut tumbuh mulai daripada sini. Kalaupun ada yang tumbuh lebih, misalnya sampai ujung kepala sini, ya seperti biasa sampai di sini. Lalu ada ghuslul yadaini, ya ayyuhalladzina amanu, dalam surah Al-Maidah ayat yang ke-6, idza qumtum ila shalah faghsilu wujuhakum. Lalu yang selanjutnya adalah wa aydiyakum ilal marafiq. Perhatikan, ghuslul yadaini ma'al mirfaqain. Mirfaq, kalau tangan kita ini lipat macam ni sampai tumbuh, maka sampai hujung, setidaknya sampai ke. Sekali lagi, selalunya dalam mazhab Asy-Syafi'i disebutkan bahawa ghuslul yadaini ma'al mirfaqain. Ma'al mirfaqain maknanya kalaupun kita membasuh tangan kita, ya, dari pipe macam tu, daripada sini sah. Kerana dalam fikih mazhab Syafi'i selalunya ghuslu al-yadaini, mencuci kedua tangan, ma'al mirfaqain, kata-katanya adalah ma'a. Namun ada sesetengah kawan-kawan kita, aspek ayat itu menyebutkan sebagai wa aydiyakum ilal marafiq. Kalau ila al marafiq, nah, bagi kawan-kawan seperti Ustaz Azmi yang belajar tentang bahasa Arab, mengatakan apakah ila itu bermakna ma'a atau harful ghayah. Saya berdiri di sini dan berjalan sampai ke sana, gitu ya. Dengan kata sampai itu berarti mana? Ghayah. Kalaulah dimaknai sebagai al-ghayah, berarti setengah kawan kita akan mengambil wudu dari atas sini sampai bawah sini. Dia tidak akan mengambil wudu daripada sini. Tapi ke dalam mazhab Syafi'i semuanya mulai dari mana sahaja sah. Hanya sahaja afdaliyahnya. Nah, itu dalam mazhab Syafi'i. Tapi kalau dalam kawan-kawan yang lain mengatakan ila, kerana ila berarti bahasanya daripada atas ini dia akan cucurkan air sampai sini, gitu ya. Nah, tengok kawan ambil air dari sini, sudah betul. Dalilnya ilal marah katanya. Sedangkan dalam semua fikah dalam mazhab Syafi'i ma'al marafiq sampai sini. Jadi dua-dua. Kalaupun ada perbahasan kita ada yang mengambil wudu daripada hujung tangan, Ustaz, air itu ternyata tak dari hujung tangan tapi daripada sini. Kan? Jadi menjadi suka, betul? Maka sama nanti ketika kaki pun sama juga.
Ilal Ka'bain, kata ilal Ka'bain berarti pucuk kaki kita sampai buku lali. Jadi kalau kita ambil wudu, kalau kita Allahu Akbar, dah imam sudah berhenti berdiri di depan, kita baru selesai wudu, kaki kita dah, oh Ustaz dah koma dah. Kita ambil wudu pun begini je, itu kaki kita susah. Maka dalam mazhab Syafi'i selalunya dua perkara itu menggunakan lafaz ma'na. Kalaupun maknanya adalah sebagai makna ghayah, maka itu sebagai afdhaliyah, tapi tidak membatalkan dan wudunya sah. Maka di sini ghuslul yadaini ma'al mirfaqain. Kenapa kata-katanya adalah ma'al mirfaqain? Kalaulah tangan terputus. Kalau tangan terputus, maka dibasuh yang sampai mirfaqain. Ustaz ternyata ada baki sedikit saja sini putus juga. Ya sudah, yang ada sedikit. Ustaz ternyata tangan ini ketika saya kerja office dulu putus juga sampai sini. Asal di tempat saya ada orang sebab kami dekat dengan kebun kelapa sawit. Jadi semua orang kerja masukkan sawit, tangan pula masuk ke dalam mesin. Ada orang yang sekali masuk dalam mesin, ada tangan orang sahaja masuk sampai mesin. Putus tangan. Lalu macam mana? Dibasuh sekedar sahaja. Yang wajibnya sudah hilang, tapi masnunahnya kita dapat. Karena apa? Karena dalam bab al-wudu, air wudu itu akan menyinari. Nanti di akhirat nanti akan bersinar yang lebih-lebih. Maka karena kita sampai di sini saja, lebih boleh tak usah sampai atas ini, boleh. Karena ada orang-orang yang menggunakan dalil mala yatimul wajib illa bihi fa huwa wajib. Wajib semuanya sampai hujung. Kadang-kadang tak sampai. Kita tengok anak kita ambil wudu. Sini masih kering ni. Kaki pun sampai belakang, tak basah lagi. Biasa budak-budak kecil. Maka kita kena beritahu mereka, oh wudunya kurang. Itu basah lagi kakinya. Nanti diterima oleh Allah. Pahalanya lagi besar. Jadi biasa budak-budak dia seronok ketika mendapatkan ujian daripada ayah. Maka lebihkan semua ambilan wudu. Ghuslul yadaini ma'al mirfaqain. Lalu ar-rabi', yang keempat, mashu syai'in minar ra'si. Ustaz, semua wudu menggunakan istilah ghusl, mencuci. Kenapa tiba-tiba kepala dimasuk? Kenapa? Mashu, menyapu sahaja. Sebab asalnya yang kepala adalah yang kulit kita tu. Yang ini adalah rambut. Yang ini adalah rambut. Lalu kan tidak mungkin kita membasuh. Maka ini adalah sebagai penghormatan bagi kita. Maka yang wajib yang mana? Setidaknya 3 bulan. Dalam mazhab Syafi'i. Ustaz, kalau begitu, kalau mashu syai'in, yang keempat, mashu syai'in minar ra'si, daripada kepala. Kalaulah di sebelah sini kepala juga, sebelah sini kepala juga, belakang kepala. Jadi kalaulah air wudu kita ambil, kata Syekh Nawawi, kita ambil sahaja, lalu kita letak sahaja, airnya sah. Sah. Tapi kalau kita kan lalu bagaimana yang kawan-kawan kita yang basuh semua kepala itu? Ambil wudu dulu, basuh semua kepala. Dalam mazhab Syafi'i dikatakan itu sebagai sunnah. Sebagai apa? Yang sunnah. Kenapa? Kerana ia adalah air wudu. Lalu kawan-kawan kita ambil wudu, biasanya air diambil lalu begini ya, sampai ke belakang, lalu dinaikkan semula. Sebab sehingga air itu terkena sampai ke bawah.
lalu diangkat semuanya. Kenapa? Asbab kerana dia sunnah, maka pahala yang sunnah dia dapat, wajib juga dapat. Kesian ya? Nanti dia sudah dapat wudu gitu, rambutnya kesian. Dia mungkin panggil-panggil itu, saya juga tak dapat air wudu, saya juga tak dapat air. Maka kalaulah ada tuan-tuan semuanya mengambil semuanya, sah fardunya, wajibnya sudah dapat, dan yang sunnahnya juga dapat, tidak ada masalah. Cuma masalahnya adalah kalau sebelahnya banyak orang. Ramai orang sebelah, rambut dia semua berdiri gitu. Ketika dia akan mengganggu orang lah, maka biasa sahaja diangkat, biasa sahaja, perlahan. Tidak perlu wah. Sebab tempat kita ambil wudu macam sebuah masjid Amdi misalnya, ataupun masjid apa namanya, sawah, bawah kan ada tempat duduk pula gitu ya. Jadi ketika kita ambil wudu kita angkat. Maka di sini mas'u syai'in minar raqsi, dari bagian kepala. Mana sahaja sah. Karena dia bahagian daripada kepala, dianggap sebagai kepala. Jadi apakah dari atas saja? Kalau kita tapi diingatkan agar kalaulah air itu diletakkan, dia tidak mengalir lari ke mana-mana, sehingga dianggap dia terkena kepala kita air. Tapi alal aqal minimum 3 helai. Baik, yang selanjutnya, yang kelima adalah ghuslur rijlaini ma'al ka'bain. Membasuh, mencuci kaki dengan buku lali. Orang seberang daerah saya kata mata kaki. Mata kaki. Orang sini kata buku lali. Sekali lagi bahawa dalam ayat Al-Quran, tadi dia katakan faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulikum ilal ka'bain. Lagi-lagi dalam ayat itu menggunakan kalimat ila. Dalam mazhab Syafi'i sekali lagi diingatkan di sini adalah ma'al ka'bain. Jadi kalau tuan-tuan semua ambil wudu gunakan air pipe daripada atas gitu, boleh. Ya. Jadi kalau ambil wudu, ambil wudu lalu kaki kita begini ada kan? Tidaklah semua daripada hujung kaki kan? Ambil wudu daripada sini tak ada. Terus kalau duduk lagi, maka dalam mazhab Syafi'i mengatakan maknanya adalah bersama. Berarti sah wudu kita. Kalaupun ada yang memulai daripada hujung kaki itu, jari-jari kaki itu mengambil afdhaliyah, bukan semestinya daripada situ. Ya. Kata-katanya adalah makna. Baik, Ustaz, kenapa disebutkannya? Di sini ada niat, ada muka, membasuh muka, mencuci tangan, lalu ada membasuh kepala dan mencuci kaki. Dalam hadis yang sahih diriwayatkan bahawa kerana anggota tubuh badan inilah yang paling banyak melakukan dosa. Inilah yang paling banyak melakukan dosa. Ini ditunjukkan bahawa ketika Nabiullah Adam alaihi salam diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, wahai Adam, tinggallah awak dengan istri awak di dalam syurga Allah. Tetapi ada satu saja, wala taqraba hadhihi syajarata fatakuna minal dhalimin. Macam mana Ustaz?
tangannya mengambil buah. Maka kita bersihkan tangan kita. Kakinya digunakan untuk melangkah menuju hal yang ditegah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu apa lagi? Wajahnya untuk melihat yang ditegah. Ketika sampai pada pokok itu, rambut dan kepalanya bersentuhan dengan pokok, maka itu adalah anggota tubuh badan yang paling banyak dosa. Maka ia perlu dibersihkan. Kalau belajar ilmu tasawuf lebih dalam, jadi kita bersihkan bukan hanya tubuh badan kita yang di luar. Ada doa-doa khas ketika kita membasuh muka, ketika kita membasuh tangan, ya, ketika kita membasuh kepala, dan ketika kita membasuh kaki kita. Jadi bukan hanya membersihkan yang luaran yang kita nampak, jadi sampailah ke dalam tubuh badan kita. Guna kita tasawuf lebih dalam, ya. Tasawuf yang lebih dalam. Ini masih fikah yang sederhana saja. Maknanya kita belajar apa yang kita amalkan selama ini, oh sudah benar, alhamdulillah. Jadi kalau anak kita bertanya lalu kita ajarkan, itu sudah benar. Nah, dulu kita pernah belajar di sekolah begitu, alhamdulillah. Maka semua anggota tubuh badan yang paling banyak melakukan dosa, itulah yang segera kita angkat hadas. Maka niat kita dalam wudu, nawaitu raf'al hadas. Ada lagi niat wudu ni banyak. Nawaitu wudu li raf'il hadatsil asghari. Akhirnya cuma dalam perkara itu, kalaulah pertamanya raf'ul hadath, ada yang raf'ul hadath, maka niat kita sudah cukup dengan nawaitul wudu'a raf'al hadath atau li raf'il hadathil asghar lillahi ta'ala. Tapi ada juga wudu, dikata Syekh Nawawi, yang memang dia listibahatis sholat. Listibahatis sholat. Ustaz, niatnya bukan ke macam tayamum. Jadi nawaitul wudu'a listibahatis sholat, bukan li raf'il hadath. Kenapa? Ini khas untuk orang yang selalu nak keluar kencing, ataupun seperti apa namanya, orang yang ada di hospital, yang biasa kan guna apa namanya, kencing terus keluar saja. Apakah itu raf'ul hadath? Itu bukan raf'ul hadath, cuma dia mengambil wudu untuk membenarkan dia mendirikan solat. Itu kata Syekh Nawawi, perbezaan. Jadi kalau raf'ul hadath itu untuk orang yang dalam keadaan sehat saja. Ustaz, kalau saya sudah tua di sana, penutup dia itu sudah selalu sikit-sikit nampak nak keluar, sikit-sikit nak keluar, berarti dalam keadaan hadas, selalu kecil. Berarti itu bukan hadas, tapi listibahatis sholat, membenarkan kita untuk melakukan sholat. Itu kata Syekh Nawawi. Jadi kalau kita niat tayamum, biasanya nawaitu tayamum listibahatis sholat. Ada yang menambah lagi badalan minal wudu billahi ta'ala gitu, sebagai pengganti wudu. Tak ada masalah. Maka Syekh Nawawi mengajarkan begini. Istilahnya adalah berarti ada niat dalam mengambil wudu itu dan mencuci seluruh anggota tubuh badan yang telah disebutkan dari rukun tadi. Niatnya yang pertama raf'ul hadath atau mengangkat hadath. Sedangkan orang yang selalu mengeluarkan hadath kecil dinamakan listibahatis sholat. Bukan niat. Baik. Lalu yang terakhir adalah sebagai rukun dikatakan di sini at-tartib.
At-tartib maknanya adalah tartib daripada awal perbuatan kita dan membasuh muka. At-tartibu udwud ila udwud, dari salah satu anggota tubuh badan kepada anggota tubuh badan yang lain. Itu berurutan. Itu sebagai rukun kita melaksanakan. Lalu dikatakan oleh Syekh Nawawi, lalu kalau tidak berurutan macam mana? Tidak boleh. Kenapa? Ini berdasarkan hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika melaksanakan fardu haji. Nah, ini nak melakukan apa namanya? Tawaf ni, sa'i ini daripada Safa ke daripada Marwah? Begitu pertanyaan baginda. Ini nak sa'i daripada Safa atau daripada Marwah? Lalu katanya kita mulai badana kama bada Allah. Maka ketika kita sa'i itu nabda kama bada Allah. Betul? Sulaiman begitu. Maka disebutnya dalam Al-Quran, Innas Safa wal Marwata min sya'airillah. Disebutnya apa? Daripada Safa. Maka sama at-tartib dalam solat itu dimaknainya, ya, hukumnya adalah yang disebutkan. Idza kuntum ila shalah faghsilu wujuhakum. Oh, dari yang awal. Baru kedua tangan. Terus hingga akhir. Sehingga kedua kaki hingga rukun. Memaknainya ketika baginda bertanya dari mana? Tak sa'i dari Safa ke Marwah atau dari Marwah ke Safa. Kita memulai daripada apa yang disebutkan terlebih dahulu oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka disebutkanlah mulainya daripada membasuh muka. Itu yang merupakan rukun. Maka faslun dikatakan an-niyah. Nah, ini penjelasan tentang niat. Lalu selanjutnya dikatakan an-niyatu qasdu syai' muqtarinan bi fi'li. Niat itu merupakan qasd. Untuk apa? Untuk melakukan sesuatu muqtarinan, bersamaan dengan awal melakukan sesuatu perbuatan. Lalu kalau wudu mana yang kita dahului? Yang pertama adalah membasuh muka. Maka niat itu wujudnya di mana? Ketika kita membasuh awal daripada yang kita basuh, yaitu mana? Wajah kita. Itulah awal yang kena kita basuh. Dan niat letaknya ketika kita membasuh. Maka kata para ulama di sini, bagaimana kalau seandainya apa bezanya niat dengan azam? Apa bezanya niat dengan azam? Kalau niat satu perbuatan, ini ada, ini air, ini gelas. Kalaulah kita nak kata saya nak tuang air, tuang air, ini baru dinamakan azam. Azam. Kalau kita kata saya nak tuang air. Tapi kalau kata saya niat tuang air, niat itu sudah sama dengan. Berarti kata niat qasdu syai' muqtarinan bi fi'li, letaknya ketika kita membasuh anggota tubuh badan kita yang pertama, yaitu wajah. Lalu bagaimana saat kita mengajar budak-budak kita dulu itu? Sebelum ambil tangan saja nawa itu wudu begitu saja. Nah, sesetengah kalau kita melihat dalam kitab fikah yang lain, khususnya dalam kitab Al-Fiqh ala Madhabil Arba'ah, dikatakan bahawa ketika kita baca lafaz itu di awal yang menjadi azam kita, untuk melakukan wudu, itu semuanya mendapatkan nilai pahala wudu. Dari membasuh tangan dari awal, yang sunnah-sunnah
masnunatul wudu, mendapatkan pahala wudu. Bismillahirrahmanirrahim. Gitu ya. Lalu ikut umum, lalu istinsyaq, kita masukkan dalam itu. Semuanya mendapatkan pahala wudu. Nah, ketika kita membasuh awal muka kita, hati kita lah yang mulai melafazkan dalam hati kita. Lalu bagaimana dengan disebut atau tidak, dilafaz atau tidak? Sunnah yusannu at-talaffuz. Dalam mazhab Syafi'i, semua niat kena dizahirkan, kerana hukum yang ada di dalam hati kita tak tahu. Maka dalam mazhab Syafi'i kena dizahirkan, kerana yang ada hukum yang zahir. Misal hukum dengan yang lain ada. Maka dalam mazhab Syafi'i misalnya bai' al-mu'athah, misalnya jual beli, misalnya bai' al-mu'athah tidak sah. Walaupun Imam Nawawi mengatakan bahawa bai' al-mu'athah sah. Mana contoh bai'ul mu'athah? Tuan-tuan mau masuk dalam family store, ya, atau masuk kedai RM2, ya, lalu dalam label RM2 itu ada 2.40 dan 60. Kan tidak ada jual beli, saya beli, saya jual, ya. Kalau kita beli pisang goreng yang sini, ya lah, kan? Saya jual, ya gitu ya. Lalu kita beri, saya jual, tanya, dia beri apa? Betul tak? Ada. Itu jual beli yang dinak oleh Imam Syafi'i, kerana apa? Ada lafaznya, dizahirkan niat kita nak beli dalam mazhab Syafi'i. Lalu kalau baik yang itu macam mana? Yang kita masuk dalam mall dan sebagainya sudah ada harga, lalu kita datang saja, dah, pen, guna. Ada tak transaksi jual beli? Oh Ustaz, saya dah ridho lah terima harga segitu. Ridho itu sesuatu yang tidak jelas. Keridhoan itu sesuatu yang tidak jelas. Maka kena dizahirkan. Itu dalam mazhab Syafi'i. Kena dizahirkan. Maka lafaz menjadi penting dalam mazhab Syafi'i. Lalu jual beli yang kita lakukan sah atau tidak sah selama ini? Sah. Sebab menurut Imam Nawawi bai' al-mu'athah seperti yang kita lakukan ketika datang ke mall ada harga menjadi sah. Ada ulama-ulama Syafi'iyah yang tidak membenarkan. Tapi yang seperti itu dalam Imam Nawawi sah. Kalau Imam Nawawi kata sudah sah, beliau adalah muhakkik dalam mazhab Syafi'i, berarti sah jual beli. Jadi kita tak berdosa dah, masuk beli saja, Ustaz tak sah kata saya, tak ada lafaz saja. So dalam mazhab Syafi'i kata kena dijelaskan. Kerana memang zaman kita berubah. Zaman kita berubah karena semuanya tidak mungkin. Ini berapa pin dia tak disebutkan, masuk saja, tak bayar gitu. Tidak ada lagi duit. Itu maknanya keperluan kepada zaman. Maka niat kena dilafazkan. Maka niat perlu dilafazkan. Kenapa perlu dilafazkan? Liyusa'idal lisanu al-qalba, agar lisan itu membantu hati kita tidak ghafil. Maka tadi kalau orang datang, kalau nak pergi solat, datang daripada rumah, ulama yang lain kata tak ada masalah, masuk dalam masjid terus solat, Allahu Akbar. Dalam mazhab Syafi'i tidak, kena baca, dizahirkan. Itu namanya masih azam, bukan niat. Maka niat itu qasdus syai', kita mengqasdkan terhadap amalan sesuatu, tetapi muqtarinan bi fi'li. Kalau kita ingin solat, berarti ketika takbiratul ihram Allahu Akbar, berarti muqtarinan bil fi'li. Kecuali kata Imam Nawawi dalam semua ibadah sama, kecuali dalam bab puasa. Maka dalam bab berpuasa ada at-tabhid, niat pada malam hari.
Dan itu juga puasa fardu pada bulan Ramadan. Puasa yang lain tidak perlu. Bangun tidur, belum minum, belum apa, tengok kanan, tengok kiri, kita nak pergi office. Sebab kita bangun lambat setelah subuh tertidur, isteri dah pergi, anak dah pergi, tak ada. Bangun roti tak ada, sudah mandi, jubar dulu pergi office. Belum wudu lagi. Apa puasa ke? Nampak lemah aja. Ya saya puasa. Ketika itu dia mandi. Kita niat puasa, kita puasa. Itu kalau puasa sunnah. Tapi kalau puasa fardu malam at-tabyid. Itu dalam syarat, dalam niat. Ada at-tabyid dalam niat berpuasa. Sedangkan amal atau ibadah-ibadah yang lain muqtarinan bi fi'l. Berarti kalau begitu ketika kita hendak membasuh muka, kena hadirkan. Wa mahalluha al-qalb. Letak niat itu di dalam hati. Wa mahalluha fil qalb. Kerana letak dia di qalb, seperti dikatakan tadi, maka melafazkannya adalah sunnah. Kenapa? Kerana hati kita ni ghafil, lalai. Nak ambil wudu, tengok sebelah lagi, awak buat apa ni? Kita komen orang lagi. Seolah-olah kita tidak sedang beribadah. Walhal wudu itu juga merupakan satu ibadah. Ma la yatimul wajib. Apa yang wajibnya adalah mendirikan solat. Ma la yatimul wajib illa bihi fa huwa wajib. Sesuatu itu tidak sempurna kecuali dengannya. Maknanya kalau solat itu adalah wajib, tidak sempurna solatnya kalau tidak ada wudu. Maka wudunya ketika orang berhadas hendak mendirikan solat, wudunya menjadi wajib. Hukum asal wudu sunnah. Tapi ketika dia berhadas dan hendak mendirikan solat, maka mengambil wudu menjadi wajib. Kenapa? Kerana ingin mendirikan sesuatu yang wajib, kalau tidak berwudu tidak sah. Berarti hukumnya sama dengan solat. Jadi kita kena hati-hati. Maka kita anggap Ustaz katanya suatu ini ambil wudu ni sunnah sahaja. Jadi kalau kita tinggal boleh ke Ustaz? Katanya dalam sunnah ini ya, kalau dikerjakan mendapat pahala, ditinggalkan tidak apa-apa. Tak boleh begitu. Memaknai dalam wudu hukum asalnya sunnah. Namun ketika dalam hadas dan kita ingin mendirikan sesuatu yang wajib dan kita dalam keadaan hadas, maka berwudu menjadi satu kewajiban. Wat talaffuz biha sunnatun. Melafazkan niat untuk mengambil wudu sunnah seperti yang dijelaskan tadi. Wa waqtuha inda ghusli awwali juz'in minal wajhi. Time dia bila ketika membasuh muka kita. Ya, jadi hadirkan niatnya semula. Sama ada kita raf al-hadath atau istibahah salat. Mungkin kita sedang di hospital dan kita sedang dicucuk dan lain sebagainya, kita tak sempat nak ambil wudu itu untuk, walaupun kita nampaknya Ustaz itu kan selalu kencing, selalu keluar sahaja, maka kita ambil wudu itu untuk membenarkan kita mendirikan solat, bukan untuk mengangkat hadas. Maka kalau seandainya dalam keadaan hadas juga sahaja, tapi kita dalam keadaan sehat sahaja, jalan jam, balik daripada kampung, masuk PD tol jam. Hari apa ni? Esok Sabtu Ahad jam. Balik office saja dah tak boleh jalan dah. Mana time dah, waktu dah tak ada. Solat dihormatin untuk menghormati waktu. Wat tartib ya, ini juga rukunnya adalah at-tartib an la yuqaddama udwun ala udwin atau an la yuqaddam udwan ala udwin. Tidak mendahulukan satu anggota tubuh badan ya, tubuh badan yang lain. Kena tartib daripada awal perbuatan wudu.
Maka setelah selesai wudu kita disunahkan apa? Baca doa asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna, terus sampai Allahumma ja'alni minat tawwabin, terus ja'alni minal mutatahhirin, sambung lagi ja'alni ibadikas. Sudah selesai semua, kita kena baca doa. Sunat membaca doa. Maka untuk menyempurnakan itu kita niatkan semuanya kerana Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalaupun selama ini kita wudunya ada yang kurang tepat, Ustaz bagaimana Ustaz, kadang-kadang ada yang kurang sempurnakan. Kita mula belajar wudu. Lebihkan dari semua anggota tubuh badan yang semestinya kita basuh. Kerana semua anggota tubuh badan yang terkena oleh air wudu nanti di hari akhirat akan bercahaya. Maka kita nak semua anggota tubuh badan kita juga bercahaya dengan air wudu. Mudah-mudahan kita dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dalam syurga Allah. Ya tak kok syurga mana sahaja, penting confirm masuk syurga. Walaupun tingkatan beza-beza tak apa. Gitu ya. Tahu janjilah nanti kita jumpa. Kalaupun saya seandainya nak pergi mana-mana, Ustaz kat sini je Ustaz. Saya dah masuk surga ni Ustaz. Setidaknya tariklah kami-kami yang masih muda, gitu, yang kelihatannya baca bukunya. Jangan-jangan kita pun niat di sini, duduk di sini bukan kerana ilmu, bukan kerana Allah Subhanahu wa ta'ala, tapi kerana niat-niat yang lain. Maka kita niatkan semuanya, duduk kita di sini kerana Allah Subhanahu wa ta'ala dan mendapatkan ilmu daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dengan ilmu yang sedikit itu kita boleh menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala suci dengan benar-benar bahawa amalan kita diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Hada ma'qulu lakum hadhihi al-laila astaghfirukum usikum wa iyaya nafsi bi taqwallah astaghfirullahal azim min qawlin bila amalin. Ada yang bertanya kan? Ustaz, yang kaki itu kalau celup boleh Ustaz? Macam mana? Kaki kita basuh celup dalam kolam. Basuh dalam kolam kalau air lebih daripada 2 bulan sah. Ya. Mungkin kalau Encik Sulaiman pergi di Indonesia, ya, ada yang punya mazhab yang lain. Ya. Dia dalam satu baldi je Ustaz dia ambil wudu ni. Betul? Dia ambil satu baldi je Ustaz. Asbab memegang dalam mazhab Al-Maliki. Dalam mazhab Al-Maliki, air al-mutahhir itu la yanjus, tidak najis. Nanti setelah ini kita akan bahas air. Maka tidak berubah. Kenapa? Kerana Nabi ketika waktu itu airnya sedikit di dalam perigi, lalu kata baginda Rasulullah, di dalam tu dibuang semua benda yang tak betul dalam. Nabi wudu dengan tu dah bercampur semuanya. Air itu asalnya adalah tahir, tidak dinajis. Air itu boleh jatuh. Berdasarkan kisah itu, air yang sedikit dalam mazhab Maliki sah. Makanya kalau Tuan Usman pergi, Encik Sulaiman pergi ke Indonesia, mungkin ada sesetengah ambil dalam satu baldi dia, lalu dia masukkan tangan dia Ustaz. Betul? Ada jumpa? Ada. Cuma kalau dalam tradisi kita mengaji bahawa kalau tidak sampai 2 bulan maka dia menjadi air mustakmal. Ya, menjadi air mustakmal, dan air mustakmal itu kadang-kadang suci tapi tidak boleh untuk mensucikan. Kerana dia sudah dipakai. Kalaulah ada 2 bulan kaki dimasukkan saja, ya berarti sah. Nah, pertanyaan tadi, semua kena sampai buku lagi, sah sahaja. Nah, selama mana airnya lebih 2 bulan. Maka nanti kalau baca kitab fikih yang lain, ya, dalam takrib misalnya, ya, dalam takrib dikatakan bahawa kalaulah air 2 bulan, ada 2, ya, biasa ada 2 kan, ada satu ditutup atas, lalu mengalir ke bawah. Lalu kita ambil sebelah sini, ukurannya dia 2 bulan, gitu ya.
air 2 gula. Lalu kita ambil satu gayung kecil, lalu kita ambil satu, kan tersentuh air di bawahnya satu. Di dalam fikah itu, kalau asalnya 2 lalu diambil hanya sedikit saja berkurang, dia tidak menjejaskan air. Jadi kalau dalam sederhananya dalam fikah sini, yang sederhana ini, yang basic saja dikatakan kena 2 gula. Kenapa? Dalam mazhab Syafi'i untuk jaga-jaga takutnya termasuk dia kepada air mustah. Maka kalau tidak cukup 2 gula, dia maka air yang masuk dalam, nanti selanjutnya kita akan bahas tentang. Lalu air yang kita guna dalam pipe Ustaz, macam-macam bercampurnya Ustaz, bukan hanya dari Sungai Liki. Betul ya? Nyatanya kalau daripada apa namanya, kita tengok ni Ustaz, kata sebelah rumah kita tu ada satu pipe yang di bawah tu semua. Pipe tu lari ke mana kita tak tahu, berkumpul di satu tempat. Tempat itu semua dia cecair. Kalau kita lalu je tempat air tu, wangi ke? Tak ada. Tapi setelah masuk rumah kita, kita nak basuh tu nasi semua. Makanya air sebenarnya kalau sudah lebih daripada 2 gula dan bergabung semuanya, dia tetap menjadi suci. Karena hukum asalnya air adalah suci. La yunajjisuhu syai'. Dia tidak dinajiskan oleh sesuatu apa. Itu kaidah yang lain. Tapi kalau dalam bab al-ma' dalam ibadah, maka dia nanti ada air mustah. Kita akan bahas lebih dalam. Ya. Jadi kalau jawabannya kaki boleh celup ke sana? Selama mana tidak. Kalau ada 2 gula. Ada lagi tanya? Kalau tak ada, kita Ustaz, macam air kolam tu boleh untuk ni ambil dulu. Kolam dan takisan daripada water tu. Air bertakung tu. Itu daripada najis air tu kalau diproses, letak dalam tu dan dialihkan ke sungai, air tu boleh. Kalau airnya lebih daripada 2 gula, tapi kalau airnya tidak berjalan, ma'ur rakid, itu tidak boleh. Tapi kalau air itu mengalir, masalahnya kalau airnya sudah lebih daripada 2 gula lebih, boleh saja. Cuma dalam sains hari ini biasanya para ulama memberikan kalimat makruh. Kenapa? Karena airnya menjejaskan. Kalau begitu bagaimana wudunya Ustaz? Basuh yang fardu sahaja. Sebab sekarang ini ada fikih banjir. Ya, fikih banjir. Air banjir itu sudah bercampur semuanya. Lalu dikatakan tahir ke Ustaz? Tak ada lagi air. Kita pun duduk di atas bumbung rumah. Kita kena ambil air itu kau. Basuh yang bersih saja. Cuma bakteri dia cukup dahsyat dan menakutkan. Maka tidak boleh kita untuk berkumur-kumur. Ini penemuan sains. Maka para ulama katakan sebagai makruh. Bahkan ada kalau sangat menjejaskan, tahapnya menjadi haram. Allah. Cuma kerana ketiadaan air lagi sebab banjir, cukup basuh yang wajib-wajib saja. Air banjir kita tak tahu. Mudah-mudahan semua kita selamat saja di sini, sungai besar. Insya-Allah tak ada masalah apa. Kita akan bahas pertemuan yang akan datang tentang air. Insya-Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Dan alhamdulillahirabbil alamin syakirin lana wa inna ma'udzafir mazilah ya rabbana wa ya qadir jalal wajhika karim wa alim sultan. Allahumma ja'alna mimman yastami'una al-qawla